Alright, so mari kita sambung the next part, which is kita dah tengok absolute value equation, okay, absolute values equation. So now we are moving on to the second part, which is absolute values inequalities. So bezanya dekat sini ialah inequalities lah. Okay, so as you can see sama juga dekat equation kita ada dua kan, satu absolute value kita guna basic definition, dua absolute value kita guna square both side. Same thing works for inequalities. Okay, for inequalities, we still have linear inequality, quadratic inequalities, rational inequalities. Sama dengan yang kat sini. So, basically sama jugalah. Kita akan guna quadratic, kita boleh guna TOS ataupun graph juga, boleh, sama. And rational, kita boleh guna table of signs sahaja. Okay, so now, definition sama juga. Kalau kamu ada satu absolute values, kita akan guna gola. So, apa itu gola? Kita akan tengok sekejap lagi apa itu gola. Kalau kita ada satu absolute values, kita akan guna gola and basic definition. Kalau kita ada two absolute values, kita akan terus square both side. Okay? So, first, apa yang kamu kena perhatikan kalau kamu tengok soalan tu? Dia satu modulus ataupun dua modulus inequalities. Okay? So, sekarang kita akan explain apa itu gola. Gola guli. Okay. So, mananya soalan ni? Alright. So, now we are solving absolute inequalities. Okay, kita tengok definition dulu lah. Definition of our inequalities kat sini. Kita tengok sama juga method of solving inequalities. We have two method, which is basic definition for one absolute values, for one modulus, and square both side untuk two absolute values. Okay, two absolute values itu sahaja cara dia. Cara dia ialah squaring both sides sahaja, tak ada cara lain. Okay, so now sekarang kita tengok definition dulu. Ada 1, 2, 3, 4 definition dekat sini. Let's say if we have modulus of x is less than a, kita akan dapat jawapan x is between negative a dengan a. Okay, kenapa? Kita lukislah, nampak sikit. So, ini number line kita. Kita ada negative A, kita ada A. So, starting from 0. So, modulus of X is less than A tu maksudnya dekat sini. Okay. Di sini. Okay. Dia tak ada equal. So, dia akan open. Okay, ini line dia. So, ini yang kita nak. Okay. So, dia akan jadi X is between negative A dengan A. So, kalau modulus of X is less than equals to A, so apa yang akan jadi? Dia akan equal lah. So, maksudnya kita ada dense circle kat situ. Okay, dense circle. So, next part is we have modulus of X greater than A. So, kamu tengok definition kita kat sini. Let's see, if we draw a number line, we will have negative A dengan A. Okay, so ingat kita cerita sebelum ni yang kita ada distance. Ini ialah kita diri dekat sini. Contoh jarak 2 dekat sini. Okay, kalau saya nak modulus of x is greater than A, lagi besar daripada A, so dia akan duduk dekat sini lah. Lagi besar daripada 2, lagi besar daripada 2 dekat sini. Okay, 2 tu ialah jarak dia, tapi nilai dia kalau kita represent dalam number line dia ialah negatif lah. So basically kalau tulis number line kita dekat mana yang kita nak tu, kita nak yang di sini. Okay, kita nak yang di sini. Sebab tu definition dia akan jadi x greater than A or x less than negative A. Okay, same thing works for yang ada equal. Bezanya dia ada dan circle je. Okay. Satu ke sebelah sini, satu ke sebelah sini. Okay. Tapi ini cuma definition dia. Kamu tak perlu susah-susah nak fikir, nak ingat, nak hafal benda-benda ni. Semua ni kita satukan dalam gola. Okay. G-O-L-A. So, apakah itu gola? G stands for greater. Okay. G stands for greater. O stand for or. L stand for less, A stand for and. So, we are going to separate this into two. Okay, so kalau dia greater, kalau sign dia greater, dia akan jadi or. Okay, akan jadi or. Kalau sign dia less,
sign the less dekat sini. Kalau greater tadi dia jadi or. So kalau sign the less, dia akan jadi and. Okay, dia akan jadi and. So what does it mean by and dengan or? Balik semula kepada chapter 1. And ialah intersect. Okay, or ialah union. Okay, so now tadi kita cakap dekat kita punya summary tadi, kalau kita ada satu absolute value, apa yang kita akan buat ialah kita akan guna gola dan juga basic definition. So balik semula kepada basic definition kita. Basic definition, kalau kita ada modulus of x plus 1 less than 2, so basic definition dia macam mana? Apa yang kita kena buat ialah satu, follow je balik, salin je balik. Satu lagi, x plus 1 greater than negative 2. So apa yang saya buat dekat situ? Tukar sign, ada negatif. Okay, itu yang saya buat dekat situ. Saya tukar sign and saya ada negatif. So ini basic definition kita. Okay, so apa yang kamu boleh buat, apa yang kamu patut buat bila kamu tengok soalan absolute values inequalities, kita akan buat basic definition and then kita akan apply gola. So dua benda dekat sini. So kalau tak faham, tak nampak sangat, tak apa, kita akan tengok example 14. So the question, we have modulus 2x plus 3 less than 5. Okay, dalam kepala kamu kita terus tengok, oh soalan ni pasal apa? Soalan ni pasal ada modulus. Ini adalah topik absolute values. Okay, absolute values ada dua, equation dan inequalities. So we know that this is inequalities, absolute value inequalities. Ada satu modulus, apa yang kita kena buat? Kita kena buat basic definition dan gola. Okay, so kamu pergi satu-satu apa benda topik yang kamu tengah buat and apa yang kamu kena buat dalam topik tu. Okay, so now we are going to do basic definition first. So kita kena separate. We will have 2x plus 3 less than 5. First salin je balik. The next one ialah 2x plus 3. Kita akan change sign, letak negatif. Okay, 2x plus 3 greater than negative 5. Change sign, ada negatif. Okay, so now kita settlekan macam biasa. Kita ada x is less than 5 minus 2 over 2. Kita ada 5 minus 3, 2. Kat sini akan jadi x less than 1. Betul tak? Okay, tulislah balik. Kita ada 2x less than 2, x is less than 1. Kat sini kita ada 2x greater than negative 8, x is greater than negative 4. Okay, so sekarang lepas kamu pecahkan, ini belum jawapannya lagi. Okay, ini belum jawapan lagi. Apa yang kita kena buat ialah kita kena lukis number line. Okay, kita kena lukis number line kita. So kita ada negative 4, kita ada 1. Right, so x is less than 1, open ke sebelah kiri sebab less. X greater than negative 4 ke sebelah kanan. So ini ialah basic definition kita. Kita pecahkan ialah basic definition. So dekat mana datangnya gola ni? Daripada soalan. So kamu tengok soalan ni, dia kata less. So less ialah n. Okay, less ialah n. So relation antara dua benda ni ialah and. So n tu apa? N tu ialah intersect. Bila kita lukis number line, intersect ialah dua garisan yang bertindih. So ini n kamu. So what is our final answer? Our final answer would be negative 4 open, 1 open. Okay, so this is our final answer. Ataupun ini dalam bentuk interval lah. Okay, ini dalam bentuk interval. Kalau dalam bentuk solution set, we will have x negative 4, x 1. Okay, so salah satulah jawapan. Kalau soalan tak minta mana-mana form, kita bagi interval tu sahajalah. Okay, alright. So ada banyak benda, konsep dekat sini yang kamu kena fahamkan. Tapi kita tengok pula second part. Okay, kita ada satu modulus, kita ada inequalities. Ada x kat sebelah kanan, kena recheck ataupun tidak. Okay, ini betul lah, one modulus. Ini ada x.
Tapi yang di tengah-tengah bukan E. Okay, bukan equation. So, tak perlu recheck. Okay, inequalities tak perlu recheck. Equation sahaja yang kita perlu recheck. So, kita ada satu modulus. Ingat, kita kena guna basic definition dengan gola. So, we have to separate first. So, we will have... Okay, kita pisahkanlah dia. Okay. So, we will have x plus 4 greater than equals to positive 3x minus 2. And then satu lagi. Kacau lah ini. Tepi sikit. Ni atas sikit. Okay. So, kita ada x plus 4. Tukar sign. Letak negatif. 3x minus 2. Jangan lupa bracket. Okay. So, kita selesaikan macam biasa, which is kita akan dapat minus 2x greater than equals to negative 6. X is less than equals to 3. And then we will have 4x less than equals to negative 2. X is less than equals to negative 1 over 2. Okay. So, settle basic definition. Ini bukan jawapannya lagi. Apa yang kita kena buat ialah kita kena apply gola. So, untuk apply gola, kita kena lukis number line. Okay. Lukis number line. So, kita ada negative 1 over 2 and 3. X is less than negative 1 over 2. So, negative 1 over 2 ke sebelah kiri. X is less and equals to 3. Okay. Ingat saya sentiasa cakap satu jawapan di satu line. Okay. Satu jawapan di satu line. So, X is less than equals to 3. Sini. Okay. So, now back to our gola. So, balik semula kepada soalan kita. Soalan tu bagi kita greater and equal. So, greater. So, greater maksudnya apa? GO. So, greater ialah or. So, relation dia ialah or. Or tu apa? Union. Union tu apa? Semua sekali. Okay? Everything. Yang mana-mana kamu nampak ada line, itulah dia kita lorikkan. So, our final answer would be, ini daripada mana ni? Ni sampai ke habis ni. Negative infinity. From negative infinity to 3 equal. Okay? Alright. So, apa yang kita nampak dekat sini, kita boleh concludekan dia sebagai diamond. Okay? Kita lukis diamond sikit. Jadi, kita tak diamond ni. Okay, so kita ada diamond. Diamond ke hexagon ke, saya pun tak tahulah. Okay. Okay. So, apa yang diamond tu? Dekat sini kita ada soalan kita. Okay. Kita ada soalan. Let's say our question is greater than 2. Okay, greater than 2. So, we have to separate by using basic definition. Okay, basic definition. So, we have to separate. Kat sini akan jadi greater than 2. Kat sini akan jadi less than negative 2. Okay, so here what are we going to do is we have to simplify lah. Ini yang kamu akan buat. Okay, so kalau kamu ada quadratic ataupun rational inequalities kat sini, itu yang kamu akan buat lah. Kamu akan buat table of sign ataupun table of sign dekat sini. Like, kita selesaikan sekali kat sini. Okay, kita selesaikan. Okay, so then we will have our answer here. Answer here. Okay, but it's not finished. We have to draw our number line. Okay, and then we were gonna have our final answer here. So, dia diamond lah. First, kita akan pecah. And then kita akan selesaikan. And then we will have number line dekat sini. Okay, so number line tu nak relate dengan apa? Kita akan relate dengan gola. Balik semula kepada soalan asal kita. Okay, so now kita pergi kepada next example kita. Kita ada dua lagi example. Example C kita. Okay, sebelum kamu tengok tu, ini, tengok yang dalam ni, ini ialah quadratic. Ini ialah rational inequalities. So, kamu akan deal dengan table of sign ataupun graph lah. Okay. So, sekarang kita tengok soalan C. Okay, quadratic inequalities. Tapi dia bukan quadratic saja-saja, dia ada modulus dekat sini. So, apa yang kita kena buat? Kita tahu kita kena guna basic definition plus dengan gola. Okay. So, first kita separate kan basic definition kita. We will have x square minus 5x plus 3 less than equals to 0. And then the other one, we will have x square minus 5x plus
3 tukar soalan ni ada salah soalan ni saya nak betulkan sikit. Okey, saya nak kamu semua tukar soalan ni, ini tukar jadi 3. Okey, tukar soalan tu, ada tertypo dekat situ. Okey, so lagi sekali kita pecahkan. We will have x square minus 5x plus 3 less than equals to 3, and then the other one x square minus 5x plus 3, tukar sign, ada negatif. Okay, so diamond kita soalan pecah the basic definition, and then we are going to solve it. Okay. So now kita susun dulu sebelah kiri, x square minus 5x plus 3 minus 3, so kita akan left with x square minus 5x less than equals to 0. So factorize, we will have x minus 5 less than equals to 0. Okay, so now kita tahu ini ialah quadratic inequalities. Okay, so dekat kita punya summary kita, quadratic inequalities kita kena buat apa? Table of sign ataupun graph. So basically ini ialah factor kita. Okay, so kita next kita akan cari critical values lah. So first x equals to 0, and then x minus 5 equals to 0, x is equals to 5. Ada equal kat sini. So sekarang saya tak nak buat table of sign lah, saya nak tunjukkan pakai graph pula. Okay, so T ataupun G lah kat sini graph kita. So kita pakai graph. Ingat lagi sekali saya cakapkan graphical method works untuk quadratic inequality sahaja. So kita ada kosong, kita ada 5. Okay, so nak tanda yang di luar ataupun yang di dalam, kita balik semula kepada factor kita. Factor kita ialah less than. So less than kita akan lorekkan yang di dalam. So our final answer for this first part is 0. 0 equal 5 pun equal juga. Okay, sentiasa ingat, nampak saya sentiasa tulis answer. Okay, kalau buat table of sign, bawa graph, mesti kena ada jawapan dekat sini. Okay, so now we settle the next part. Kita ada x square minus 5x plus 6 greater than equals to 0. So factorize, we will have x 3 2 minus minus. Okay, so this is our factor. Quadratic inequalities wajib kena buat table of sign ataupun graph. Okay, ingat tu. Bila kamu tengok inequalities kamu, kalau linear macam ni kan, macam ni linear tak ada masalah, kita terus je settlekan. Tapi sekarang kita ada quadratic inequalities, so ada special sikit. So critical values kita ada x minus 2 pun equals juga, x is equals to 2, then we will have x minus 3 equals to 0, x is equals to 3. And then kita ada graph kita lah. Kamu nak buat table of sign pun boleh, tak ada masalah. And then graph, kita lukis graph senyum kita. Okay, graph sentiasa senyum sebab tu kita kena positifkan dia. So we have 2 and 3 here. So nak choose yang dekat dalam ataupun yang dekat luar, balik semula kepada factor kita, dia ialah greater. So since dia greater, dia akan berada di luar. Okay, so the answer is negative infinity, 2 ialah equal, union 3 infinity. Okay, ngam. Okay, tapi adakah kita dah habis? Belum, kita baru berhenti dekat sini. Okay, diamond kita belum tertutup lagi. So kita nak tutup diamond kita dengan number line. Okay, kita tutup number line. So basically semua nombor yang ada kita letak dekat number line kita. So kita ada yang paling kecil ialah 0, and then we will have 2, 3 and 5. Okay, so now ingat, satu jawapan di satu number line. So kamu ada dua jawapan, so kamu akan ada dua garisan. Satu jawapan di satu garisan. Okay, make sure dia dekat satu. Let's say kat sini, ini ialah jawapan A, ini ialah jawapan B. Okay, so kita akan letak A kita dekat number line kita 0 dekat situ, equal, close. So hitam
Okay. So ini ialah jawapan untuk A kita. So now kita nak tengok jawapan untuk B pula. Jawapan untuk B ialah negative infinity to 2. So 2 kat sini close, pergi ke negative infinity. Okay, kita dekat jawapan yang sama, make sure dia berada dekat line yang sama. So here we have 3 to infinity. So 3 to infinity. Okay, so ini ialah jawapan B kita. Okay, so kamu ada dua jawapan. So kita ada dua line dekat sini. Okay, jangan separatekan dua benda ni Jangan separatekan, kalau tak kamu tak dapat jawapan dia. Okay, so now kita dah ada number line kita. So kita ada number line kita. Macam mana kita connectkan dia? Guna gola. So guna gola, kita akan balik semula kepada soalan asal kita. Okay, balik semula kepada soalan asal kita. So soalan asal kita kata less than dekat sini. Okay, kamu jangan pergi dekat sini pula. Jangan pergi dekat sini. Kita akan pergi dekat soalan asal kita yang ada modulus. So dia kat sini ialah less. Okay, L. So maksudnya relation dia ialah N. So N tu apa? Intersect. So intersect ialah yang ada dua line. So kita akan lorek semua yang ada dua line. Okay, sini satu line, yang lain semua satu line. Okay, sini salah pula dekat sini. 3 kan? Okay, sini 3. Okay, nasib baik saya perasan. Nasib baik kamu tegur. Siapa kamu tu? Okay, so sini 3. So ada dua line dekat sini. Sini. So kita tutup diamond kita dengan final answer kita, which is 0 close to 2 union 3 to 5. Okay, so this is our final answer. Okay, walaupun relation dia and jawapan dia bukan and dekat sini. Okay, jawapan sentiasa union. Ini dengan ni tak akan berintersect. Okay, tak akan bersilang. So jawapan dekat sini mesti union. Okay, ataupun kalau nak tulis dalam bentuk set form, kita boleh letak sebagai x is 0, x 2 or 3, x is between 3 and 5. Okay. Okay, so that is our quadratic inequality, absolute values. Okay, absolute values inequalities involving quadratic inequalities. So instead of macam biasa kita guna FCTA sahaja, kita ada tambahan which is number line dengan final answer kita. Okay, alright, so panjang sangat dah video ni. Kita concludekan dengan satu lagi soalan. Okay, so sekarang kita ada absolute values inequalities melibatkan rational. So rational inequalities, kamu tahu dalam kepala kamu mesti kena ada table of sign. Okay, so saya akan laju je kat sini. First kali ialah basic definition kita. X minus 4, x plus 2 greater than 4, x minus 4 less than negative 4. Okay, make sure tukar sign ada negative. So nak tulis siap-siap pun boleh. Relation dia ialah greater. Ini ialah greater or. Okay, GO. So kat sini ialah or. Or ialah union. Okay, so now kita settlekan. Okay, rational inequalities ada dua benda yang kamu kena ingat. Apa benda dua tu? Denominator tak boleh equal 0 and tak boleh cross multiply. So apa yang kita buat, kita akan bawa pergi sebelah. Okay, x minus 4, x plus 2 minus 4 greater than 0. So samakan denominator, x minus 4 over x plus 2 minus 4 x plus 2 over x plus 2 greater than 0. So simplify, we will have minus 3x minus 12 over x plus 2 greater than 0. Okay, so teruskan sampai habis.
Okay, so itu dia benda yang biasa dah kamu buat. Okay, rational inequalities. So kalau tak faham apa benda yang kita tengah buat, yang saya buat tu, pergi balik semula kepada previous video rational inequalities kita. Okay, so next, belum habis lagi, kita ada 2 jawapan. Okay, kita baru dekat FCTA. FCTA. Okay, diamond kita belum complete, kita kena tutup dia menggunakan number line. Okay, so we have to draw one number line. Draw number line. So tulis semua nombor yang kita ada. Kita ada negative 4, negative 2, negative 2, negative 4 over 5. Okay, daripada kecil ke besar lah. So kita ada negative 4, negative 2, negative 4 over 5. So now ingat satu jawapan dekat satu line. So first answer is negative 4, negative 2. Dua-dua open. Negative 4, negative 2. Okay. So second answer kita ialah negative 2, negative 4 over 5. Negative 2, negative 4 over 5. Okay, so balik kepada soalan tadi, kita dah decide dia ialah greater or. Okay, greater. So since dia greater, relation dia ialah or. Or ialah union. Union ialah semua. So semua yang mana-mana ada line, semua kita akan loretkan. Okay, ni semua ada line. Tapi kalau kamu perasan dekat sini, dekat negative 2 ni, line ini tak termasuk, line ini pun tak termasuk. Betul tak? Okay, open maksudnya not equal, betul tak? Open maksudnya not equal. So dalam kita punya lorekan untuk semua tu, negative 2 tak termasuk. So macam mana kita nak tulis final answer kita? Kita akan start daripada negative 4. From negative 4 berhenti kepada negative 2. Okay, kita kena berhenti dekat negative 2. Kenapa kena berhenti dekat negative 2? Sebab negative 2 tak termasuk. Okay, so kita akan sambung lagi. Union sambung dengan negative 2. Okay. And then kita teruskan sampai dengan negative 4 over 5. So this should be your final answer. So when you see this thing here, maksudnya kita tahu yang negative 2 tak termasuk dekat situ. Ataupun macam mana nak tulis dalam bentuk set solution. Okay. Kalau nak tulis dalam bentuk set solution, dia akan jadi, so ini interval ini dalam bentuk interval form. Ini A kita. Ini dalam bentuk interval. Kalau bentuk set solution, kita akan tulis dia sebagai curly bracket. From negative 4 to negative 4 over 5. From negative 4 to negative 4 over 5. Tapi x is not equals to negative 2. Okay, x is not equals to negative 2. Ataupun kadang-kadang dia akan tulis bolehlah x is not equals to negative 2. Okay, ataupun dia akan tulis macam ni. Ini negative 2 tak termasuk. Okay, so ini maksudnya tak termasuk. Ini ialah negative 2 lah. Okay, so lagi sekali saya explain kenapa kita berhenti dekat negative 2. Sebab ini open, ini open. Okay, kita tahu yang open ialah not equal. Kalau kamu tengok kat sini, not equals to negative 2, not equals to negative 2. So dalam all yang kita cakap tadi, negative 2 tak termasuk. Sebab tu kita akan berhenti dekat negative 2. Okay, so that is how we solve our absolute value inequalities involving rational inequalities. Okay, quite panjang, memang panjang. So ambil masa untuk faham exit ticket kita. Okay, alright, so make sure to submit your answer in GC. Okay, kalau kamu tengok kali ni saya bagi jawapan ni agak panjang. So ada sesuatu lah yang kamu kena buat dekat situ. Okay, so that is all. Thank you.